ng park. Ah. Ikaw mo na lang hindi. Muna na lang naman. Kapag nagtatal lang doon ni. Ha, gilang. Kadang sali kat tak indera lagi suap. Masa gila ni sali kan dah tua. Masa ini masa. Kumbalah toru. Toru tina, kumbalah tina. Nahatan orang nak kian dah ulan nai. Ayo anda, nahatan dah. Ah. Una carta de...